Puja berasal dari perkataan Bugis yang bermaksud puji-pujian. Tarian Puja ialah sebuah tarian yang ditarikan sambil memuji-muji Sultan. Tarian ini dipersembahkan semasa Sultan sedang beristirahat. Dahulu kala, tarian Puja merupakan tarian yang hanya dipersembahkan di dalam istana untuk kerabat-kerabat diraja bagi meraihkan sesebuah keramaian. Hal ini bagi menjaga mutu dan nilai keseniannya oleh kerabat-kerabat diraja. Penari-penari untuk tarian ini terdiri daripada kalangan perempuan sahaja, manakala lelaki hanya bermain alat muzik. Kini, tarian Puja bukan lagi sebuah tarian istana. Sebaliknya, boleh dipersembahkan oleh sesiapa sahaja, tidak mengira jantina, dan boleh dipertontonkan kepada sesiapa sahaja. Tarian Puja juga menjadi tarian yang mengalu-alukan keratangan atau simbolik ucapan selamat datang kepada para tetamu yang hadir ke sesebuah majlis. Kebiasaannya, tarian ini akan dipersembahkan sebelum majlis berlangsung. Sejujurnya, sangat sukar untuk mencari sebuah budaya di negeri Selangor ini. Namun, setelah menelah berbagai sumber, kami telah menjumpai satu tarian yang dinamakan Tarian Bugis Selangor dan kami bersetuju untuk mempersembahkan tarian ini. Persembahan kami terdiri daripada 6 orang penari dan 4 orang pemain alat muzik. Kami hanya sempat berlatih untuk mempersembahkan tarian ini selama 2 hari sahaja. Namun, dengan usaha yang gigih, alhamdulillah kami dapat mempersembahkan tarian ini walaupun tidak sepenuhnya sempurna.